Halo Malaysia, selamat pagi, salam sejahtera Malaysia. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Sebelum kita mulakan berita hangat pada hari ini, untuk anda yang baru pertama kali, silalah untuk sudi tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen anda kerana setiap komen anda amatlah dihargai. Berita hangat hari ini daripada channel ini, Denyut Nadi Suara Rakyat bergema terus menerus di dalam channel ini. Setiap hari kita membawakan berita-berita terbaru yang pastinya dinantikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Kita akan mulakan berita kita. Satu, dua, tiga. Berita mula sekarang. Salam sejahtera Malaysia, selamat petang. Berita terkini daripada biharian.com.my, BH Online. Bertajuk, pasukan Peguam Najib akan tarik diri jika rayuan diteruskan pada 15 Ogos, 10 Ogos 2022. Berita penuh. Pasukan peguam yang baru dilantik mewakili Datuk Seri Najib Tun Razak bagi rayuan terakhir dalam kes yang membabitkan dana SRC International Sendirian Berhad pada hari ini memberitahu Mahkamah Persekutuan mereka akan menarik diri sekiranya Mahkamah akan tetap terus mendengar rayuan itu minggu depan. Media difahamkan peguam daripada Tuan Zahid Ibrahim Sufianti and Partners ZIST dan Tuan Hisham T tidak bersedia untuk meneruskan rayuan berkenaan kerana ia membabitkan isu penting dan memerlukan masa untuk persediaan kerana ia bukan rayuan biasa. Oleh itu, jika mahkamah tetap mahu prosiding rayuan utama diteruskan pada Isnin ini, peguam terbabit tidak mempunyai pilihan selain menarik diri daripada mewakili bekas Perdana Menteri itu. Difahamkan perkara itu dimaklumkan kepada Timbalan Pendaftar Mahkamah Persekutuan Wan Fatimah Zahara Wan Yusof dan Siti Hajar Mustafa semasa pengurusan kes di hadapan mereka yang dijalankan secara dalam talian pada hari ini. Timbalan pendakwa raya Datuk V. Sintambaram dan Muhammad Asrop Adrin Kamarul bertindak bagi pihak responden pendakwa raya manakala Peguam Hisham Teh Potei, Liu Teh Khuat dan M. Ruben mewakili Najib sebagai perayu. Pada anak 26 Julai yang lalu, Najib telah memberhentikan dengan serta merta Tetuan Syafi Enku daripada bertindak sebagai peguam yang mewakilinya dalam rayuan sabitan dan hukuman yang membabitkan 42 juta ringgit Malaysia dana SRC International. Bagaimanapun Najib berkata bekas peguamnya Tan Sri Muhammad Syafiq Abdullah akan terus bertindak sebagai peguam cara dalam kes yang dihadapinya di mahkamah. Najib kemudian melantik Hisham daripada Tuan Hisham T sebagai peguam utamanya yang menakali rakyat rakan kongsi ZIST, Liu dan Ruben sebagai peguam barunya. Mahkamah Persekutuan menetapkan 10 hari bermula 15 Ogos untuk mendengar rayuan terakhir ahli Parlimen Pekan itu untuk mengenepikan sabitan dan hukuman penjara atas penyelewengan 42 juta ringgit Malaysia dana SRC International. Hari ini media juga dimaklumkan pendengaran usul untuk mengemukakan bukti baru akan didengar terlebih dahulu pada Isnin jika usul itu ditolak mahkamah akan terus mendengar rayuan utama Bagaimanapun media diberitahu peguam najib akan membuat permohonan lisan di mahkamah untuk menangguhkan rayuan utama selepas selesai hujah bagi usul bagi membasuhkan bukti baru dan menyerahkan kepada mahkamah untuk membuat keputusan pada 20, 20, 2020 bulan Julai, Hakim Mahkamah Tinggi Datuk Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali yang kini adalah Hakim Mahkamah Rayuan telah menjatuhkan hukuman penjara 12 tahun dan denda 210 juta ke atas Najib selepas mendapatinya bersalah menyalahgunakan 42 juta ringgit Malaysia dana ASRC. Kes itu di peringkat rayuan terakhir di Mahkamah Persekutuan selepas Mahkamah Rayuan pada tahun lepas juga mengekalkan keputusan Mahkamah Tinggi dan menolak rayuan bekas Perdana Menteri itu. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia, Malaysia kita punya, cintai Malaysia aku, kita jaga kita. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Komen untuk menambah baik pada video akan datang. Amatlah dihargai. Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye. Panglima Tentera Laut ya, Laksmana Tan Sri Datuk Sri Dr. Abdul Aziz bin Jaafar mantan Panglima Tentera Laut beliau kata untuk makluman saya telah majukan sekurang-kurangnya 10 surat teguran surat tidak puas hati surat untuk memaklumkan pendirian TLDM kepada KSU sebanyak 10 surat kepada Yang Muhammad Menteri 5 surat kepada KSU Perbendaraan satu surat KSN satu surat yang amat berhormat Perdana Menteri dua surat maksudnya semua nama-nama tu disebut dalam tu <laughs> ya disebut ya jadi surat-surat telah pun diarkaif ha, dan dikata something is gravely wrong ada benda yang sangat-sangat sangat-sangat rosak UMNO selalu tuduh PKR dan Pakatan Harapan menjejaskan kedaulatan negara dengan menjual harta negara. Betulkah? Terbaru, saya dedahkan projek kapal perang negara tergendala selama 10 tahun. 6 bilion telah dibayar tapi satu kapal belum lagi siap. Semakan saya berdasarkan sumber-sumber rasmi menunjukkan sekurang-kurangnya 890 juta ringgit telah diselewengkan. Siapa Perdana Menteri semasa semua ini berlaku? Najib. Siapa menteri pertahanan yang beri surat lantikkan dalam tahun 2011? Zahid. Siapa menteri pertahanan semasa kontrak rundingan terus tahun 2014? Hishamuddin. Semua pimpinan utama AMNO. Hidup AMNO, hidup Melayu kata mereka. Wang kena sapu, kapal masih ditunggu, Melayu kena tipu. UMNO selalu tuduh PKR dan Pakatan Harapan menjejaskan kedaulatan negara dengan menjual harta negara. Betul ke? Terbaru, saya dedahkan projek kapal perang negara tergendala selama 10 tahun. 6 bilion telah dibayar tapi satu kapal belum lagi siap. Semakan saya berdasarkan sumber-sumber rasmi menunjukkan sekurang-kurangnya 890 juta ringgit telah diselewengkan. Siapa Perdana Menteri semasa semua ini berlaku? Najib. Siapa Menteri Pertahanan yang beri surat lantikan dalam tahun 2011? Zahid. Siapa Menteri Pertahanan semasa kontrak rundingan terus tahun 2014? Hishamuddin. Semua pimpinan utama UMNO. Hidup UMNO, hidup Melayu, kata mereka. Wang kena sapu, Kapal masih ditunggu, Melayu kena tipu. UMNO selalu tuduh PKR dan Pakatan Harapan menjejaskan kedaulatan negara dengan menjual harta negara. Betul ke? Terbaru, saya dedahkan projek kapal perang negara tergendala selama 10 tahun. 6 bilion telah dibayar tapi satu kapal belum lagi siap. Semakan saya berdasarkan sumber-sumber rasmi menunjukkan sekurang-kurangnya 890 juta ringgit telah diselewengkan. Siapa Perdana Menteri semasa semua ini berlaku? Najib. Siapa Menteri Pertahanan yang beri surat lantikan dalam tahun 2011? Zahid. Siapa Menteri Pertahanan semasa kontrak rundingan terus tahun 2014? Hishamuddin. Semua pimpinan utama UMNO Hidup amno, hidup layu, kata mereka. Wang kena sapu, kapal masih ditunggu, Melayu kena tipu.